Hai semua, so dalam video saya yang sebelum ni, saya ada share cara untuk jadi seorang YouTuber. Dan untuk jadi seorang YouTuber ni, korang kena join dulu YouTube Partnership Program. Dalam singkatannya YPP. Untuk join YPP ni, ada 4 syarat korang fulfill dulu. Saya dah share apa 4 syarat tu dalam video saya yang sebelum ni. So kalau korang belum tengok lagi video tu, boleh tengok. Dan salah satu syarat untuk join YPP ni ialah korang tak boleh ada aktif community guideline strike, ataupun dengan kata mudahnya, korang tak boleh langgar langsung peraturan yang telah ditetapkan oleh YouTube. Kalau korang langgar juga peraturan ni, yang itulah yang kena strike. Bila korang kena strike, korang tak boleh join lah YPP, which is korang tak boleh lah monetize video korang tu. Tak boleh jadi seorang YouTuber yang dibayar gaji oleh YouTube. Okay. Jadi sebelum kita pergi satu persatu apa community guideline yang telah ditetapkan oleh YouTube, saya nak share lah juga kenapa diorang tetapkan community guideline ni. Okay, actually diorang setkan peraturan-peraturan ni sebab diorang nak jaga environment YouTube ni. Dia nak make sure YouTubers yang post content dekat YouTube tu, diorang post something yang fun, something yang bagus, something yang elok, yang boleh entertain orang, so that orang keep tengok video-video dekat YouTube ni. Diorang tak nak bagi siapa-siapa yang tengok video dekat YouTube ni diorang rasa sakit hati ke, tiba-tiba kena anxiety ke. So diorang tak nak benda tu. That's why diorang tetapkan guideline ni. Jadi kita pergi satu persatu peraturan-peraturan yang telah ditetapkan oleh YouTube ni. Okay, first, korang tak boleh post sensitive content. Sensitive content ni termasuklah sexual content, macam adult pornography ke, child pornography ke, and konten-konten yang ada abusive language. Macam dalam konten tu korang guna perkataan-perkataan yang macam kata-kata kesat ataupun mencarut, macam tu lah, yang tu tak boleh. And then second one, korang tak boleh post konten yang berbahaya. Konten yang berbahaya ni, contoh korang buat dangerous challenge ataupun prank yang berbahaya, ataupun korang tunjuk cara nak bunuh orang, cara nak menyakitkan diri sendiri. Yang tu semua dangerous content, sebab kita ajar orang buat benda tak elok kan. So that is not good lah. That's why YouTube tak bagi. Tapi kalau contoh konten korang tu untuk educate orang cara mempertahankan diri, macam ajar kungfu ke, ajar taekwondo ke, yang tu dibenarkan lah. Okay, the next one, korang tak boleh post violent or graphic content. Macam korang tunjuk konten bunuh-membunuh secara grafik lah, macam ada grafik yang memang jelas, ataupun penganiayaan binatang, pergi seksa kucing ke apa kan. Aksi-aksi yang ganas lah, yang boleh buat orang tiru dan membahayakan nyawa. Tapi kalau contoh korang tengah baca berita dan korang macam tunjuk lah, sekarang ni tengah berlaku pengeboman di negara ni kan, yang tu tak apalah, sebab yang tu macam memberi info kepada orang awam kan. So that is allowed lah. Okay, the next one, korang tak boleh post hateful content. Hateful content ni macam contoh korang buat konten untuk mengutuk seseorang individu tu. Bukan individu je lah, kutuk agama ke, negara ke. Sebab konten-konten macam tu boleh buat orang rasa benci terhadap apa yang dikutuk tu, dan boleh membuat, macam boleh berlaku rusuhan lah kan, macam membawa kepada negativity. So yang tu tak dibenarkan. And then korang tak boleh cyberbully, harass or cyberbully someone. Contoh korang pergi komen dekat YouTube orang lain kan, kutuk fizikal dia, downkan dia, bully lah dia. So that is also not allowed. And saya ingin ingatkan sekali lagi lah, community guideline dekat YouTube ni dia apply to all part of YouTube. Maksudnya benda-benda yang tak elok ni korang tak boleh buat kat semua bahagian dekat YouTube. Bukannya kat konten je korang tak boleh buat benda tak elok. Kat komen pun sama, playlist pun sama, dekat thumbnail, dekat komen, dekat description box. Benda-benda ni semua kena jagalah. Contoh dekat thumbnail kan, dekat thumbnail tu korang tak boleh letak gambar-gambar yang violent. Dekat komen korang tak boleh komen dekat orang benda-benda tak elok. The next one, korang tak boleh post maklumat privacy someone tu suka-suka hati je, sebab YouTube ni dia memang jagalah privacy orang tu. Seterusnya, korang tak boleh spam. Okay, so saya nak share lah salah satu contoh spam. Contohnya bila korang komen banyak-banyak dekat video YouTube korang sendiri. Okay, mungkin ada yang tertanya-tanya kenapa perlu spam.
apa niat orang yang buat spam ni? Perlu ke buat macam tu kan? Okay, so saya nak explain sikit lah tentang algoritma YouTube ni. Cara algoritma YouTube ni berfungsi bila sebuah video di-upload dekat YouTube and video tu dapat banyak like, banyak komen, banyak engagement. Maknanya banyak orang berinteraksi lah dengan video tu. Video tu akan di-assume oleh YouTube sebagai sebuah video yang bagus. So video-video yang bagus ni YouTube akan tolak ke atas video tu. Maknanya YouTube akan recommend video tu dekat orang lain. Contoh bila kita scroll kan dekat YouTube tu, video-video yang bagus ni dia akan mudah lah keluar dekat paparan YouTube tu. Kalau dekat TikTok kita panggil FYP lah. So itulah sebenarnya niat spammer ni. Dia macam konon nak tipu YouTube lah. Dia nak tunjuk macam banyak orang interact dengan video dia tu, padahal benda tu dikira spam, which is not allowed by YouTube. Contoh lain, YouTube ni dia memang galakkan YouTubers ni post banyak konten lah kan, banyak video. So para spammer ni, cara dia orang banyakkan video dia orang tu, dia orang post video yang sama je berulang kali. So that is also not allowed. Korang tak boleh juga post external link yang boleh membawa kepada website-website yang tak dibenarkan dalam guideline YouTube. Contohnya website pornografi, website senjata haram. Next one, korang tak boleh buat konten tentang barang-barang ilegal. Contohnya korang pergi jual dadah, pergi jual alkohol, pergi jual organ haram, senjata api. Even share website pun tak boleh, sebab benda tu benda yang berbahaya kan. Sebab bila orang tengok tu, orang dapat info kan kat mana nak pergi beli benda-benda haram tu kan, and then memudaratkan diri sendiri dengan orang sekeliling. The last one is korang tak boleh share maklumat-maklumat palsu. Contohnya korang ada pendapat yang vaksin ni boleh bagi kanser. So korang terus buat konten, korang bagi tahu orang ramai vaksin ni sebenarnya boleh beri kanser, padahal korang tak ada pun korang buat kajian ke eksperimen ke, korang melulu je pergi cakap vaksin tu beri kanser. So that is one of the contoh misleading info lah, info yang mengarut tanpa asal usul periksa. And salah satu contoh lain misleading info ni, korang jumpa sebuah klip tentang gempa bumi. Klip ni dah berlaku dulu-dulu dah berlaku zaman dulu dah. Tapi korang pergi ambil klip tu and then korang baru post dan cakap gempa bumi tu tengah berlaku sekarang. So that is also one of the misleading info, which is menipu lah audience. Dia boleh membuatkan orang jadi huru-hara, takut ke apa semua kan. Padahal korang tipu je. So that is also not a good thing. Tak boleh lah share benda-benda yang salah. Jadi kesimpulannya, apa yang YouTube nak sebenarnya dalam guideline diorang ni, dalam peraturan diorang ni, diorang sebenarnya just nak korang share sebuah maklumat yang betul, tepat, dan juga share benda-benda yang elok. Janganlah share benda-benda yang tak elok, yang boleh membawa negativiti, yang boleh membahayakan orang kan. Tu je sebenarnya apa yang YouTube nak. YouTube ni memang semua orang guna kan. So bila share benda-benda yang bahaya tu, memang membawa kemudaratan lah. Jadi itu saja sharing saya tentang community guideline yang telah ditetapkan oleh YouTube. Jadi korang kena ikutlah guideline ni so that korang boleh monetize YouTube korang tu. And then menjaga juga keharmonian negara, bangsa dan agama kan. Andai katalah korang dah fulfill 4 syarat ni dan dah berjaya join YPP dan jadi seorang YouTuber berbayar, tapi tak lama lepas tu korang pergi langgar pula syarat-syarat yang telah YouTube tetapkan ni, korang akan dapat strike. Korang akan dikenakan community guideline strike, which is kalau dah dapat ni korang tak boleh buat apa, kena tunggu 90 hari baru hilang community guideline strike ni. Andai kata korang langgar lagi, korang mesti buat juga strike ini dalam masa 90 hari. Cukup 3 kali kena strike, YouTube korang automatic kena ban. Kiranya dihapuskan lah oleh YouTube. So dah hapuslah cita-cita korang nak jadi YouTuber kan, seorang YouTuber berbayar kan. Jadi nasihat saya, tak perlulah langgar community guideline ni. Lagipun benda bagus kan, benda elok, bukannya tak elok. So tu saja saya nak share. Kalau ada soalan, boleh tinggalkan soalan dalam comment box. Lepas ni saya akan share juga cara untuk keluarkan duit dari YouTube. And saya akan share juga perbezaan antara community guideline strike dengan copyright strike, sebab ada orang keliru antara dua benda ni berbeza Jadi saya akan share. Saya akan kongsi banyak lagi info tentang YouTube. Boleh check out playlist YouTube info di YouTube channel saya. Dan kalau korang tengah mencari YouTube Kids untuk brandingkan lagi YouTube channel korang, boleh lawat website saya. Saya akan share link website saya dalam description box dengan comment box.
And insyaAllah after this, I will share more about YouTube info and also ada information digital info. So don't forget to like, comment and subscribe. Okay, bye-bye.